Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita ada nak mempromosikan sebuah window van ataupun MPV Hyundai Starrett 2.5 diesel tahun 2009. Okey, sebelum kita sembang harga, kita tengok-tengok dulu kereta dia kan. Ha, nanti abang sebelum abang beli, abang boleh nilai dulu kereta macam mana rupa kan. Okey, kereta ni 100% original, cat original, lampu original, kereta tak pernah kemalangan eh. Kereta tak pernah kemalangan. Okey, jom kita tengok. Tayar 4 biji, tayar baru, tayar Hankook, tayar brand eh, bukan tayar cincai-cincai punya. Tayar brand. Tahun 2020 tayar. Memang tebal punya bunga. Okey, jom kita pusing-pusing dulu. Okey. Tengok ni semua original lah. Cat original lagi. Okay. Belakang lampu belakang pun tak ada crack. Tak ada pecah. Semua original lagi. Okay. Kalau kita tengok daripada view depan ni. Memang besar dan megah kereta ni. Ha, kalau Toyota Hellfire kita nampak dia punya mewah. Tapi yang ni kita nampak megah. Dia punya besar memang cukup. Okay. Luaran dia kita dah nampak megah. Belum kita tengok dalaman dia lagi. Kalau kita tengok dalaman dia lagi cukup eksklusif. Okey, kita tengok daripada pandangan depan pula. Walaupun dulu first keluar kita beli harga 100 lebih. Tapi dia tak adalah semewah Alphard, Wildfire, Estima semua tak ada. Ha, dia simple saja. Tapi comel. Walaupun dia simple. Tengok. Meter dia pun meter biasa. Steering dia steering biasa. Ha, yang adjust apa ni? Adjust aircon pun main pulas-pulas lagi, tak ada semua, tak ada digital. Okey, ni semua aircon sejuk, ni semua ni untuk kontrol aircon belakang eh. Ni untuk kontrol aircon belakang. Tapi cantik dia punya blower ada 4 dekat bahagian depan. Lepas tu dekat dashboard dia ada 2 compartment macam biasa. Okey, yang ni letak duit siling. Dan yang ni cup holder eh. Untuk ni letak air kopi dengan air teh. Ha, tu saja. Bahagian door trim dia pun ada 1 boleh letak barang, 2 dan 3. Dia ada 3 step. Ha, biasa 2 saja kan? Ha, tapi kereta ni ada 3 step. Okey, dekat sini pula, dekat seat bahagian depan, ha, dia boleh dijadikan meja untuk kita nak makan. Ha, ataupun nak letak barang kalau hanya duduk 2 saja, 2 orang saja. Ha, ni untuk letak air. Dan apabila kalau anak-anak kita nak duduk depan pun boleh, tak ada masalah. Kita cuma tarik ni saja. Okey, dah jadi 3 seat untuk bahagian depan. Okey, kalau anak seorang boleh lah, tapi yang belakang tu letaklah mak saudara ke, anak saudara ke, ayah mertua ke pun boleh. Okey, jom kita view kat belakang pula. Okey, ramai yang tanya dekat kita, betul ke Hyundai Starrett ni boleh duduk 12 orang dengan selesa? Okey, hari ni kita akan rungkaikan misteri tu. Okey, jom kita tengok. Daripada depan punya satu seat saja. Selesa ke tak selesa? Bukan sambung tau, satu seat saja. Okey, yang ni saya duduk pun satu seat, blower aircon satu belah kanan dan satu belah kiri. So tak ada bubut. Yang tengah-tengah ni jangan risau, blower bahagian depan ada. Okey, jom kita tengok second seat pula. Okey, daripada sisi belakang pun rule nombor 2 daripada belakang, saya duduk selesa. Kereta ni kalau duduk 10 orang memang agak selesa. Lebih selesa daripada Wildfire. Okey, kalau duduk 12 orang, kita boleh turunkan seat ni. Okey, seat ni pun boleh macam meja makan lagi, boleh tak air lagi. Kalau duduklah 12 orang, seat ni kita angkat, masih lagi selesa sebab dia satu satu satu, bukan sambung ya. Kecuali seat belakang, mana-mana kereta pun mesti sambung seat. Lepas tu kalau kita nak pergi ke belakang, kita cuma tarik ni saja. Okey. Sekarang ni ketinggian saya 180, tapi saya masih lagi ada space kat atas ni dan saya boleh duduk kaki saya dengan selesa lagi. Okey, kat sini ada lagi ruang satu orang dan kat sini satu orang. Okey. Belakang pun ada tempat letak air dan ada compartment yang boleh letak barang. Okey. Cukup-cukup selesa kereta ni. Hyundai Starrett cukup-cukup selesa. Dia mempunyai 12 seat. Ataupun kalau nak lagi selesa, 10 seat cukup. Yang ni kita buat tape meja. 10 seat dan 10 blower aircon. Memang cukup-cukup selesa kereta ni. 10 blower aircon mana nak dapat. Memang sejuk habis. Ha. Kereta yang kita jual ni, aircon dia memang sejuk beku punya.
Macam duduk dekat Cameron. Okay, dah settle bahagian dalam. Jom kita tengok boot belakang pula macam mana. Okay, jom kita tengok bahagian boot dia. Okay, kalau kereta ni 12 orang, memang agak sempit sikit lah untuk letak barang. Kalau jadikan dia 10 orang, tak ada masalah. Yang ni kita tarik, kita boleh tolak dia. Nampak? Dia dah ada space. Kalau tak muat lagi, kalau kita bagi tidur pun tak muat lagi luggage kita. Jom, saya ajar macam mana. Yang sini, kita tarik ni. Okay, tengok kat atas. Okay, seat ni jadi duduk-duduk. Okay. Ha. Kat sini, satu luggage, dua luggage, tiga luggage, empat luggage. Kalau tak cukup, 10 luggage, boleh kita bagi baringkan dia. Sampai tinggi ni pun tak ada masalah. Ha, sebab kereta ni memang tinggi. Okey, untuk nak balik kampung yang berfamily ramai memang cukup selesa. Memang cukup selesa kereta ni. Lepas tu sekarang ni sekolah dah nak boleh buka kan? Okey, yang mana yang van-van yang sadai lama rosak sebab PKP lama sangat kan? Okey, boleh beli kereta ni. Boleh beli MPV ni. 12 seat. Berapa untuk ambil pelajar? Memang berbaloi. Keluasan dia memang, orang cakap, boleh lawan van. Memang luas. Memang agak luas. Ha, untuk pelajar, sebab kita duduk tadi, saya duduk kat sini untuk satu orang saya. Kalau budak, mungkin kecil. Mungkin satu roll ni boleh duduk 4 orang. Kalau pelajar. Okay. Kalau untuk orang meniaga pula, kalau buka seat ni semua, tinggal driver dengan passenger depan saja, saya rasa lagi luas daripada van tu kot. Ha, lagi luas daripada van tu. Kalau buka semua seat kat dalam ni. Kalau niaga. Tapi sayanglah kalau nak bawa niaga kereta ni kan. Okey, saya dah habis review kereta ni. Sebelum test drive, saya cakap dulu. Harga kereta ni nak jual kat kedai RM48,000. Okey, RM48,000. Sekarang ni harga untuk customer YouTube kita RM39,900 sahaja. Siap tukar nama dan siap Puspacom. Okey, kereta ni memang cantik, memang puas hati. Kalau tuan-puan ragu-ragu, boleh datang bawa pomen sekalipun tak ada masalah. Ha, sebab material dalam dia memang cukup bersih. Bukan kereta orang buat angkut beras apa semua, tak ada. Memang kereta cantik. Ha, bukan kereta sewa apa semua, memang cantik. Kereta ni direct owner. Okey, jom kita test drive. Kita tengok dia punya handling, dia punya suspension macam mana. Kita tengok dia punya pickup pula macam mana. Betul ke besar gajah ni? Dengan CC 2.5 ada pick up. Tak percaya kan? Jom kita tengok dulu. Okey, sekarang saya nak start . Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok sama ada kita start tu dia cram terlalu lama atau tak, sebab ni hanya diesel . Okey, tengok steady je enjin. Tak ada crank. Nyanyanyanyanyak tak ada. Okey, jom kita try jalan . Bismillah. Okay, alhamdulillah kereta ni masih sedap, masih okey . Okey, gearbox dia pun dia ada transmission untuk manual. Okey. Okey, sekarang ni dekat dia punya meter 4 3 saya lagi drop. Okey. Okey, kat depan ada bonggol. Okey, saya try naik, ada bunyi tak? Okey, alhamdulillah tak ada bunyi-bunyi kecil, bunyi anak tikus ke, bunyi serangga memang tak ada. Memang okey kereta ni. Okey, sehari kat depan tu saya nak U-turn. Kita boleh tengok sama ada steering rack ataupun driveshaft dia ada bunyi. Okey, sekarang kita nak U-turn ni. Kita boleh dengar sama ada steering rack ataupun driveshaft dia masalah. Kalau ada masalah. Kalau tak ada masalah. Okey, jadi macam ni. Sunyi saja, nampak? Steady saja. Tengok, kita try pick up dia. Jom kita test macam mana dia punya powerful. Walaupun body dia sangat-sangat besar dengan enjin hanya 2.5cc saja. Okey, kita cuba test dah . Jom kita tengok meter dia. Sekarang
kosong eh. Okey. Okey, senang je boleh naik. Memang pick up. Ha, bukan underpower, bukan tak ada. Dia bukan underpower kereta ni. Memang pick up betul-betul. Okey, pemanduan dia daripada segi depan memang selesa. Ha, dengan ruang bawah kaki ni luas. Passenger pun luas. Ha, yang tengah ni bagi anak-anak kecil je lah duduk. Okay, macam saya cakap tadi, semua yang dalam dengan luar ni original, cuma dia punya radio bahagian depan sahaja aftermarket. Tapi function eh. Okay, masih function eh, bukan rosak, masih function. Dan dia punya screen dekat untuk bahagian belakang, untuk passenger belakang pun masih function. Ha, dan kereta ni mempunyai kamera reverse di bahagian belakang eh. Jom. Okey, kamera reverse dia sangat-sangat clear. Ha, bukan yang cak ayam punya, memang clear. Okey, itu saja kita buat review hari ni. Okey, kita dah tunjuk luar dalam semua. Okey, so yang mana berminat nak beli MPV ataupun window van besar ni, boleh hubungi kami, nombor telefon kita 0172737877, ataupun jumpa saya Zack dengan nombor telefon 0115786 7184. Ha, sebab yang ni dia yang review, dia yang test drive, apa-apa boleh tanya detail. Ni lah, memang tip top ni, barang A, barang A, jarang dapat macam ni. Yang ni kelebihan, yang ni dia ada full body kit eh, full body kit. Itu saja, kita akan jumpa video yang akan datang.